12:00 PA video. Make sure we check PA ki merchandise ki yang I na karinakiniproduction.com. I link yo boy in the description below. Kublai. Ba, dang nang. Ta yu send to. Oh. Sia na mele yang ang. Welcome back pet ba cheki memes reaction. Yang au au blooper. Nang ate. Nang ate. Ta, mun kong mo da send au pinch ngan takra. Tengkra. Tengkra. Hey y'all, come look at this. Fight me wa. Let tiny. Let tiny him do. Let. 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 Ini tak awak lam ni TV yo. TV yo tu. Jangan itu. Pay New York. Hey y'all, come look at this. Pay ngah. Ya ngah tu lah yo. Dah. Dah. Yo tu. Pencengan tak tengkra. Pencengan tengkra. Thank you. Kepala jepun. HKM. HKM. Next one dah o. Terang bor mukim. Slap lah jor. Slap lah dihir. No, dia canggih tu siang apa pun tin sang tu. Ini mana kesal, mana kesal, canggih. Kita ni perlu dah mes ni mana nanti. Mami dengan tu ni. Yo tu trangbar mukim. Trangbar mukim. Kulajibun. Kulajibun. Korup ewat. Next one. Kau tu yang ni kibek hian. Serman. Next one. First love police 789 Yelong. Ta. Dah sorok kan ni ni mesti jom. Gun ni tu mut. Tu ni aku yo. Terkaya, terkaya, terkaya. First love, 9, 8, 6, 7, 8, 9, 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 9
Next, yo ay nago opya. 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 Niyo. Opya na usan. Nini na kasan. Helicopter. Bladi, bladi lang. Ri. Dega helicopter show. Helicopter show, helicopter show. Dega Richter ma. Richter. Dance board. Oh, ya. Tuh. Tuh. Next ya, Roher. Tricky the car. When your mobile charge ilang tan di mo bin di tan ko dam as mo tan mo ini ano pa lang refix as the mo tan di ano pa lang na to to kata na kata uswe tricky car thank you to ay mal tricky car to ay to ay to next one z y c z i y c zik zik Top athletes posing for photos moment for photo moments before the race. Ah, and the real dal tau tin din yo. Tapi dia gitu. Kembali zik. Next one yo ina o. Maxton. Dress yo dress. Untuk stop you. Dress. Nanti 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 nanti. Next, Bye bye. Tata. Goodbye. Gaya. Ada ni tiru cara tu tu yo lain tu. Lain yo lain. Bye bye. Tata. Goodbye. Ori. Ya uni session. Bye bye. Tata. Goodbye. Gaya. Gaya. Goodbye. Tiru counter lama. Selamat ulang. Ya, gua tu leh. Ini tu mini Esther car, bang. Mini Esther the car. Thank you. Next, Batista swear. Wedding night, bride and groom. Let's pass it. Kesian dia ini, men. Dan ngudut, dan huru-hura, dan dap korek, dan gimana sih, dan kantir. Kantir, ya. Mudah, ya. Siap kita, ram dai. Biar kantir, setia. Lah, tu dah. Batista swear kubelai cibon next supaya sa ukam thawa, moga kam thawa mah. This is too much. Oh, ketik tu audio tu ni nih. Oh, kanan siam. Oh, jangan siam, kan? Kamu nggak tanya bro? Hewan ini video. Hai tu Pak Ajil lah tu klakson gua kirim ke Mars liang Pak Ajil. Tu ya dia. Tu akak akar minang. Siapa sama dia? Dari sisi gar yam yam bang. Next one kamp kampua Ebiang lens. Kau belajar pun kampua. Kau tu ya yang Ebiang lens. When only one house voted in election. Terus masa? Kaisar masa? Kaisar kesan dia jadi vote. Kaisar dia jadi vote. Tiba nanti dia vote tu ya yang vote. Orang sini tiba cina. Orang yang duduk tu yang mana? Eh, biang lens. Thank you. Next one. Risha Mitre Talang. Hai, dia kendo ini. Hey,
kayak gendut bayang ya. Cekrol itu mah. Cekrol kan kan lah itu. Cekrol. Dan het lang dan jij moet gaan lopen met de kleuren van zo. Dus ik kan het niet. Rie, hey, we zijn afgelopen net, kan je je hem dat kan ik kon. Hé, jongen, Jan? Dat kan ik, Jan? Kom, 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 Kizi, itu senja urusan mitre telang lah. Tapi kita gunung sah, nyaw lah ram nyaw. Next one yo, I know Jok Channel. Jok ni, Jok Channel. Jok mah, Jok K mah. Jok K. Nampak Jok K. Jok K apa? Jok K ha. Kalau mah Jok saya kata ni yo ciri lah, lembap lagi. Jok, Jok K Channel. Nak lagi untuk aku. Kau pada ku petalah. Ampak dia ni. Hablo ba. Eh, tu absen ni beli kau. Pasti kau. Penting kan berpraktis di sini. Ramno masuk. Absen kau. Long mega. Dari skin dah. Yang baik baik tinggal ni. Oh, yang tiba kui. Kau ada kena kau jadi super skin ya tak? Orang praktis sejuk kita. Tiada lek ya. Jangan tersam lo. Uyo tu tu tau Jockey Channel lah. Jockey sang mi. Jockey eh mita. Next the point he last was send the guiding. Jadi reti ba ni guiding ang kunile handam pa kini. Ila. Vlog ni mi. When your dad hits you with his belt but put his hand. Kau belajar pun guiding yang udah send me itu. Kau belajar pun baik-baik yang udah pet pi. Nggak jangan yosuk pet pi. Nih tia orang bon gitu ki. Yo mama dan mim sound doing dan kau harus ujit. Mama tu rawa ujit mim sound. Ah rawa. Iwan rawa. Present ni. Ah kamu present ujit ni. Tenirai tu udah pilih senyum. Ia oh pencengahan mereka pencengahan tekeran maklah. Entah tak. Entah. Kebaikan, yang mana itu kebaikan? Hei, yang ni kebaikan. Saya apa pun tip ibu comment section. Ya tip ini agak tunggu kebaikan apa ada. Cekak sikit kau edit kat itu nak emak. Cekak kau wajib. Cekak kau wajib. Congratulation kebaikan. Terima kasih. Teh, aku boleh sebut ni ada pet pi. Dan teh aku boleh wah, ada pet pi. Teh dari Yusuf pi like, share, subscribe. Lepas tu apa kita nanti? Subscribe dan itu notification bell yang yoki uyo good video upload ni lagi video kita upload ialah dalam 4 pagi 5 besar lagi saya tu dan itu ialah kuat fitih di merchandise yang ini kamu ni kuwi pengimu lah hari ini agni production.com ke website dan itu jit kan kuat fitih dan itu nampak baik support ini dan itu dah ni yoi cuman ni hari Saturday cheers.